Konsep Satu Malaysia diterjemah dalam misi pengaman di Lubnan. Keharmonian pelbagai kaum yang ditonjolkan menerusi kontingen Malaysia Melcon East 5 dapat membantu usaha membawa keamanan di negara bergolak itu. Oleh kerana Timbalan Menteri Pertahanan Dato' Dr. Abdul Latif Ahmad berharap anggota pasukan Melcon East 5 dapat menjadi duta kecil mewakili semangat perpaduan kaum di Malaysia kepada rakyat Lubnan. Rakyat negara itu walaupun lahir dengan bangsa yang sama tetapi berpecah belah ekoran berbeza fahaman agama. Dato' Dr. Abdul Latif berucap pada majlis pengantaran kumpulan induk Melcon East 5 ke Lubnan di Pangkalan Udara Subang, Selangor. Kumpulan induk Melcon East 5 dianggotai 200 anggota pelbagai pangkat termasuk 6 anggota wanita itu ditugaskan menjaga keamanan di Lubnan selama 9 bulan. Anggota pasukan yang ditemui turut mendukung hasrat sama. Dalam kumpulan kami terdapat bangsa-bangsa lain, India, China dan sebagainya. Dan itu yang kami ingin tunjukkan di sini bahawa kita adalah rakyat Malaysia. Kita bersatu padu, kita akan membantu negara-negara yang memerlukan. Macam mana seperti yang katakan Satu Malaysia, so kita komitmen seperti mana Satu Malaysia ni ibaratkan like a family lah, right? Family to work together. Kumpulan induk Melcon kali ini diketuai Major Muhammad Mansur Abu Sarim selaku ketua company markas pasukan. Pengantaran mereka bagi menggantikan Melcon East 4 yang tamat tempoh tugas.